Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini cikgu akan kongsikan sambungan bab 10 tajuk 10.4 kesan kemerdekaan terhadap negara kita. Untuk makluman semua terdapat 3 aspek kesan daripada kemerdekaan negara kita iaitu dalam dalam aspek politik, ekonomi dan sosial. perkara pertama yang akan cikgu bincangkan ialah dalam bidang politik. kesan politik terbahagi kepada dua. pertama, kesan di peringkat negara dan yang kedua, kesan di peringkat antara bangsa. Merujuk kepada kesan politik di peringkat negara. Terdapat empat kesan politik. Pertama, pengamalan sistem raja berperlembagaan. Konsep raja berperlembagaan diamalkan di negara kita setelah merdeka. Yang di-Pertua Agung menjadi ketua utama negara dengan bidang kuasa tertentu. Kedua, mengamalkan demokrasi berparlimen. Amalan ini memberi peluang kepada rakyat mempunyai kuasa memilih kerajaan dan pemerintah melalui pilihan raya. Pelaksanaan pilihan raya memberi rakyat hak bersuara dan memilih wakil untuk menentukan hala tuju masa depan dan kesejahteraan negara. Manakala, Parlimen pula berkuasa menggubal undang-undang pada peringkat persekutuan. Manakala, Dewan Undangan Negeri berkuasa menggubal undang-undang pada peringkat negeri kesan yang ketiga pentadbiran negara telah berubah setelah kita merdeka Tengku Abdul Rahman telah dilantik menjadi Perdana Menteri Persekutuan Tanah Melayu Beliau telah melantik Dato Abdul Razak Hussein sebagai Timbalan Menteri Selain itu Tengku Abdul Rahman juga telah melantik seorang menteri luar yang disandang oleh beliau sebagai tanda kebebasan negara menjalankan dasar luar negara. Kesan politik yang keempat. Kerajaan Persekutuan telah berubah dengan menggantikan pegawai Eropah dengan rakyat tempatan khususnya dalam bidang profesional pendidikan tinggi, keselamatan dan pertahanan. Itulah antara empat kesan politik dalam negara. Seterusnya, kesan peringkat antarabangsa dalam bidang politik. Setelah negara mencapai kemerdekaan, peranan politik di peringkat antarabangsa ialah melalui pertubuhan bangsa-bangsa bersatu atau PBB dan Commonwealth. Terdapat lima kesan di peringkat antarabangsa. Pertama, dasar luar. Kerajaan memberi perhatian kepada dasar luar dengan mengukuhkan Kementerian Luar sebagai menentukan dasar luar negara. Antara tokoh-tokoh yang dilantik sebagai Menteri Luar ialah Tan Sri Muhammad Ghazali Syafi'i dan Dr. Ismail Abdul Rahman. Antara hubungan negara luar adalah seperti Indonesia, India, Australia, New Zealand, Mesir dan Jepun. Seterusnya, kesan yang kedua menganggut i Common Well. Persekutuan Tanah Melayu telah menyertai pertubuhan Common Well. Pertubuhan ini bermanfaat untuk merapatkan hubungan sosioekonomi dengan ahli-ahli Commonwealth iaitu negara-negara yang pernah dijajah oleh British kesan yang ketiga pertahanan negara sebelum merdeka negara kita dilindungi melalui pembentukan kerjasama pertahanan Britain Australia dan New Zealand selepas merdeka Tunku Abdul Rahman masih mengekalkan hubungan yang baik dengan Britain dan negara Commonwealth untuk memastikan kekuatan pertahanan. Termeterailah perjanjian pertahanan yang dinamakan Anglo-Malayan Defect Agreement AMDA pada tahun 1957. Kesan yang keempat, penyertaan dalam blok Stelling. Negara telah menggunakan pound sterling dalam urusan perdagangan antara bangsa. Kedudukan Persekutuan Tanah Melayu sebagai negara yang berpendapatan tinggi daripada hasil getah dan biji timah memperkuatkan lagi kedudukan mata wang pound sterling. Seterusnya, yang kelima. Negara kita telah diiktiraf dalam pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Di mana dalam persidangannya pada 17 September 1957, negara kita merupakan anggota PBB yang ke-82. Dengan menyertai PBB, negara kita turut menjunjung prinsip PBB untuk melindungi hak asasi manusia. Kesan yang terakhir ialah misi pengaman PBB. Negara kita turut terlibat dalam misi pasukan pengaman PBB di Kanggo. Pemilihan ini menggambarkan kepercayaan dan pengiktirafan tertinggi PBB kepada sebuah negara baru untuk bersama-sama terlibat dalam pengurusan konflik antara bangsa Seterusnya kesan dalam bidang ekonomi Terdapat pelbagai usaha kerajaan untuk membangunkan ekonomi negara selepas merdeka Terdapat lima kesan yang telah kita kenal pasti Pertama, rancangan Malaya pertama 1956 hingga 1960. Rancangan ini bertujuan meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara dengan mempelbagaikan keluaran pertanian dan memberi tumpuan kepada sektor luar bandar dengan tidak hanya bergantung pada pengeluaran getah semata-mata. Di samping itu, dapat menambahkan peluang pekerjaan bagi mengurangkan kadar kemiskinan. Kesan yang kedua. Kerajaan telah memperkenalkan Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan, singkatannya FELDA pada tahun 1956 untuk memajukan tanah baru secara besar-besaran bagi pertanian dan penempatan semula masyarakat keluarga dari kawasan luar bandar dipindahkan ke rancangan tanah Felda untuk menanam getah atau kelapa sawit. Perumahan dan kemudahan asasi kemudahan asas disediakan untuk peneroka. Kesan yang ketiga. Institusi keuangan tempatan telah diperkenalkan. Malay National Bank atau Bank Kebangsaan Melayu merupakan bank pertama khusus untuk orang Melayu yang ditubuhkan di Klang Street, Kuala Lumpur oleh Makruf Zakaria. Bank negara mula beroperasi pada 26 Januari 1959 untuk menggalakkan kestabilan keuangan. Selain itu, terdapat juga Kuang Yi Bank yang ditubuhkan pada tahun 1913 di Kuala Lumpur. Kesan yang keempat ialah pembangunan luar bandar. Satu kementerian telah diperkenalkan pada 17 November 1956, iaitu Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Kementerian ini bertanggungjawab membangunkan infrastruktur sosial dan ekonomi luar bandar. Majlis Pembangunan Luar Bandar pula ditubuhkan pada peringkat negeri dan daerah bagi merancang dan menyelaras pelaksanaan projek pembangunan, terutamanya di kawasan luar bandar. Yang terakhir, kesan yang kelima. Rancangan Buku Merah Rancangan Buku Merah dilancarkan pada 25 Januari 1961 merupakan projek berkaitan dengan kemudahan asas seperti jalan kampung, jambatan, surau, bekalan air dan bekalan elektrik. Pemantauan dan maklum balas berdasarkan rekod yang terdapat dalam buku merah diletakkan di dalam bilik gerakan kemajuan negara berlaku pada peringkat daerah, negeri dan pusat. Itulah antara kesan dalam dalam aspek ekonomi. Seterusnya, terdapat lima kesan dalam aspek sosial setelah kita merdeka. Kesan yang pertama ialah dalam bidang pendidikan. Kerajaan telah mengeluarkan penyata Rahman Talib bagi mengkaji semula penyata jawatan kuasa pelajaran 1956. Penyataan ini memberi penekanan kepada bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar di sekolah. Kedua, penubuhan Dewan Bahasa dan Pustaka. Kedudukan bahasa Melayu semakin kukuh Apabila fasal 1, perkara 152 dalam Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu menetapkan bahawa bahasa Melayu hendaklah dijadikan bahasa kebangsaan. Dewan Bahasa dan Pustaka ditubuhkan pada 22 Jun 1956 di Johor Bahru Johor sebagai sebuah jabatan di bawah Kementerian Pelajaran. Kesan yang ketiga Kerajaan telah menubuhkan Jabatan Penerangan yang bertujuan menyampaikan makluman tentang peristiwa di dalam dan di luar negara. Kerajaan ingin menerangkan kepada rakyat berkaitan dengan falsafah, dasar dan wawasan negara terutama menjelang kemerdekaan dan pada tahun-tahun awal negara merdeka. Aspek yang keempat ialah dalam bidang kesihatan. Terdapat pusat kesihatan dan hospital telah ditubuhkan untuk meningkatkan sosioekonomi penduduk luar bandar. Ketika mencapai kemerdekaan pada tahun 1957, negara mempunyai sebanyak 65 buah hospital. Kementerian Kerajaan Kesihatan memainkan peranan penting dalam pemulihan isu sosial serta pembangunan masyarakat demi kesejahteraan rakyat. Kesan sosial yang terakhir ialah kemudahan asas. Penyediaan kemudahan asas dan infrastruktur kepada masyarakat juga diberi perhatian oleh kerajaan pada awal kemerdekaan kemudahan ini termasuklah bekalan elektrik dan air yang bersih diutamakan demi keselesaan dan kesihatan penduduk. Kemudahan ini juga untuk membantu usaha meningkatkan taraf hidup di samping merapatkan jurang antara penduduk luar bandar dengan bandar. Secara rumusannya, terdapat Tiga aspek kesan daripada kemerdekaan negara kita iaitu dalam aspek politik, ekonomi dan sosial. Oleh itu, sebagai warga negara, kita seharusnya bersyukur dengan nikmat kemerdekaan yang dicapai pada hari ini. Setakat ini saja yang dapat cikgu kongsi berkaitan dengan tajuk 10.4. Kesan kemerdekaan terhadap negara kita. Perkongsian akan dilanjutkan untuk tajuk-tajuk seterusnya dalam bab 10. Sebelum cikgu berundur, cikgu berharapkan supaya pelajar-pelajar semua mengikuti channel cikgu Ida dengan menekan butang like, komen, subscribe dan share. Semoga video-video ini dapat memberi kebaikan kepada kita bersama. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan sekian terima kasih.